Hai, saya Iza, Nometric 207239. Saya akan bentangkan projek 3D saya iaitu Sensory Avocado. Sensory Avocado adalah sejenis permainan yang dapat merangsang dua panca indera iaitu panca indera sentuhan dan penglihatan. Seperti yang dapat anda lihat, ini merupakan lukisan dan rekaan produk awal yang berbentuk 3D yang direka oleh saya sendiri melalui aplikasi Blender. Dengan tekstur yang berbeza di setiap permukaan sensory avocado ini menyebabkan ia merupakan permainan sensory yang tepat untuk anak-anak pada masa kini. Fungsi sensory avocado ini ialah dapat merangsang panca indera kanak-kanak iaitu sentuhan dan penglihatan. Permainan sensory seperti ini dapat mengajar kanak-kanak untuk meneroka derian yang berbeza di persekitaran mereka. Fungsi yang kedua ialah dapat menenangkan kanak-kanak yang gelisah atau kecewa, seperti bagaimana setengah orang dewasa melepaskan emosi yang kuat dengan mendengar muzik, begitu jugalah kanak-kanak melepaskan emosi mereka dengan melalui permainan sensory. Kelebihan sensory avocado pula ialah senang dibawa ke mana-mana kerana saiznya yang kecil dan padat. Tambahan pula ianya tidak akan berselerak. Kelebihan yang paling utama ialah dapat menungkatkan hubungan ibu bapa dan anak melalui permainan sensory bersama-sama. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih semua.